Okey, syariah Zaid Ash apa ni? Ataupun qara dah. Syariah Zaid bin Harisah radhiyallahu anhu berlaku pada bulan Jumaat akhir tahun ketiga Hijrah. Ekonomi orang Quraisy bergantung pada sepenuhnya kepada aktiviti perdagangan. Oleh sebab Al-Wa menuju ke Syam terletak berhampiran Madinah telah disekat sepenuhnya oleh umat Islam. Mereka terpaksa mencari laluan lain walaupun lebih jauh dan sukar. Sufyan bin Umayyah mengetahui sebuah kafilah dagang besar menuju ke Syam melalui jalan berhampiran Iraq. Berita kafilah dagang Quraisy ini bocor melalui perbualan antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Salih bin Nu'man radhiyallahu anhu dan Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i. Rasulullah SAW mengarahkan Zaid bin Harisah radhiyallahu anhu menyekat kafilah dagang tersebut bersama 100 tentera di tempat bernama Qaradah. Zaid radhiyallahu anhu berjaya merampas semua harta yang dibawa oleh kaum musyrikin walaupun mereka telah berusaha sedaya upaya untuk menyelamatkan barang dagangan mereka. Oleh sebab itu, puak Quraisy tidak ada pilihan lain untuk mendapatkannya semula melainkan dengan menyerang Madinah. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.